Terdahulu Tun Dr. Mahathir tiba di bangunan pentadbiran Kerajaan Negeri Wisma Bapa Malaysia disambut Dato' Abang Johari dan barisan Menteri Kabinet Negeri. Selain mendengar taklimat, Perdana Menteri turut memotong kek sempena sambutan hari lahir beliau pada 10 Julai lepas. Beliau selaku pengerusi Pakatan Harapan tiba di Kuching semalam. Ia lawatan pertama Tun Dr. Mahathir ke Sarawak selepas kali kedua menjadi Perdana Menteri pasca kemenangan Pakatan Harapan pada PRU14. Semalam, beliau dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali menghadiri majlis resepsi perkahwinan cucu pengerusi TNB yang juga bekas Menteri Persekutuan Tan Sri Leo Mogi di Santubong.